Sepuwiru. Anak kira anak nyapa. Kupi, kupi cikucik. Sedap. Kacau, kacau. Sepuiru. Kupi cikucik. Sedap diminum. Baru kipas wae. Jadi kan kipas wae kipas. Anak aku dah kuat wae. Lagi pantai malam. Sab nyimin. Udah kira kuping makai biji. Indian peserta solo lelaki, ya cak lelaki, anak merik malu lelaki deh. Semuanya mami-mami siku ajak Didi. Didi weh kira kupi. Mami kira kupi. Yeah.
juga. Halo Titi, bangun. Duna paling lihat mirip kayak kupi. Mirip kupi malam hari ini. Oke. Oke, mana? Kiraan menurut kita, ianya mentang Lena. Oke, kita tengah dia punya hirup aja saya ke kupinya. Oke lah.